Ini ialah bandar Plovdiv. Bandar yang kedua di kedua terbesar di Bulgaria. Ya, 93 batu jauhnya dari ibu negara Bulgaria itu Sofia, mempunyai population penduduk sebanyak 675,000. Kota Plovdiv ini sangat penting dari segi ekonomi, transport, kebudayaan dan pendidikan. Plovdiv yang terletak di South Central Bulgaria terletak di dua sungai, iaitu Sungai Marisa. Bandar Plovdiv ini terdiri daripada terletak di antara tiga perbukitan, iaitu 250 meter tingginya. Ia dipanggil sebagai City of the Seven Hills. City of the Seven Hills.